Okey, Assalamualaikum. Jadi konten kali ni saya nak share sedikit lah berkaitan dengan masalah di bahagian tengkuk lah. Kebanyakan ada setengah pasien yang datang dengan saya mengadu sakit kepala dekat bahagian tengkuk. Kemudian dia merasakan seolah-olah macam migraine. Jadi kepala berasa pusing. Jadi punca dia adalah di bahagian sini ya. Kalau kita tengok di bahagian tulang ni, okey, saya tandakan hijau tu. Tempat itulah yang berasa sakit. Kemudian tengok ini saya bulatkan dah warna merah ni. Jadi kalau tuan-tuan semua tengok dekat bahagian ni ada terdapat urat saraf dan urat darah. Jadi apabila tulang ni berada pada kedudukan yang salah ataupun lari sedikit posisi dia akan menghimpit saraf dengan urat darah. Jadi yang merah ni pun urat darah dan biru tu pun ada urat darah. Kemudian tengok yang kuning tu adalah urat saraf kita. Jadi kalau ada penyakit macam ni, ada simptom-simptom macam ni, jadi dapatkan rawatan dengan saya.